И буна, и буна. Арамка, арамка. Wow. Masuk kayu loh. Tak boleh lah. Lagi patah. Nah. Bakar. Nanti I try. Ini memang dah lama. Bukan. Kayu. Ini. Oh, cantik. Ini ibu besar ya. Cantik. Satu kali. Tak. Lagi. Bali. Bali. Thank you.
kena apa? Fuh, sorry, sorry. Jaga. Pam, pam, pam. Pam, pam. Pam. Oi, tak solid, solid. Jangan. Tua. Tahan. Tahan. Ui. Hantam. Yes, wah. Ini besar. Aim. Yes. Ada video ah. Ada. Mama. Sungai Gede nomor 2. Bye.